bagi virus. Waalaikumsalam. Teruk betul lah. Tengok tak sama langsung kan. Dia ni memang adik-beradik dalam adik-beradik. Dia lah kencat. Ya, yeah, paling problem. Ya. Yeah. Kan tak boleh main elok-elok. Okay. Aduh, buka air. Asal tu. Rasalah dia kan lembik. Nak angkat benda yang berat tu kena menjerit. Oh, faham. Okay. Aduh, lembik lutut. Tak lagi? Angkat. Handa boleh drift ke? Tembik. Weh, come on lah ni. Cini lah. Okey. Boleh aku nak tengok? Boleh lah. Aduh, apa ni lah. Boleh, sekarang boleh. Saya nak kalahkan Dr. Mel tu. Alah. Wow, Mel. Dia mencabar Mel. Wow. Takkan wal saja. Lawan dah. Kenapa nak mention Dr. Mel? Asal eh? Sebab Dr. Mel padu. Dr. Mel kan padu. Ya, yeah, betul lah tu. Ya, yeah, Dr. Mel padu. Dr. lagi padu. Aish. Awak naik dekat aku. Kat kuasa. Siapa tekan ni lah. Nah, ni kat kuasa 8. Allah, makan burger dulu. Sana. Duh, termakan burger pula. Siapa nak air? Ni kat kuasa saya. Aduh, Pan, kacau lah Pan. Aduh. Tahu lah mekanik pun. Okay, ni kat kuasa saya. Sudah lah. Apa-apa? Boleh info? Ni. Bongok lah Pan. Aku kumbang tak boleh keluar Pan. Apa-apa kena cakap? Goodbye. Aduh. Goodbye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal taufiq wal hidayah. Wih, itu tuan Iqbal ke tu? Wih. Ada tuan Iqbal lah. Tu. Ada. Tuan Iqbal tu. Bukan kot. Betul. Muka dia tu. Cuba tanya. Betul lah. Bukan lah. Kembang dia tak minum. Tempai. Dia kumbang tu. Oh ya yeah. Aduh, tahu dia pahal tiba-tiba kumbang dia kena cuci mata tu. Nampak kita tembus ni. Tembus juga. Sama lah ni. Akak dia pun sama. Tapi dia mana? Dia menung. Eh tak, dia kumbang. Dia kata dia kumbang tadi. Kalau kau nak bayar balik, bayar kat aku. Ni mail ke? Man, ni lopan ni. Mana bertegur lah. Man nampak pun tak. Ni macam kenal ni lopan ni. Betul tak? Betul. Ni kat kawasan saya. Macam korang tak. Sekali lagi saya tunjuk anda cuci mata tau. Orang ingat Man lah. Kau lopan tak habis-habis ya. Lepas sikit Mamek. Ke anda nak keluar dengan kat yang saya? Ha? Menarik. Kan dan awak kat saya. Mana? Sebelah ni siapa lah. Dah tengok lah sekejap. Ni naik cak-cak pula. Naik ke mana tu? Saya adik-adik menteri ya. Oh, adik-adik je pun. Kau menteri ni. Kau buat apa? Ha? Ni, sorry. Lepas. Tak ada. Aku dengar suara kau baru tahu ni. Buat gym ni. Kenapa? Oh. Lagi sejati kan ni. Tunggu perempuan. Tak ada. Aku sakit nak. Kalau lepak saya dengan diorang. Lama dah ke cuci gigi tu kat mulut? Lama dah ke cuci gigi kat mulut? Ini dah ke cuci gigi lah. Ini lollipop lah. Oh, lollipop. Kat Mel.
Apalah. Mana aku tahu. Takut makan tom yum tadi. Assalamualaikum. Saya di SK sini ya. Ha, okey ah. Temen buat dah dia. Ya, ini kat kawasan saya. Umur apa ni? Ini kat saya. Weh, korang yang duduk dengan Pan ni. Apa je? Ya Allah. Weh, Tam. Gila, Tam. Weh, dia bak weh kat tu weh. Jangan buat main oh. Jangan weh, jangan weh. Bodoh kat tu dah lagi kena cuci mata. Mata tau. Oh, itulah tu. Aku dah kena, aku dah buat kau orang kelak orang banyak kali orang cuci mata. Tak boleh. Sudah kacau kan. Eh, burger aku hilang dia. Burger aku hilang. Tinggi kosong. Apa dia? Manis. Manis dah jadi masam. Eh, macam gila. Tak. Aku mana tahu kau lah dia. Aku tak aku pula. Ada pembo kau, aku tak ada gitu. Pembo aku. Takkan aku adik dia bodoh. Wah, pembo aku takkan nak ongkol. Mana sama? Tak kau nak ongkol. Tak ada kalau pokok. Lama je lama ya dekat. Oh, 8. Cuba kau bagi sekali lagi. Eh, kenapa? Geri? Mana? Apa? Huh? Oh, dia kokoh sikit lah. Dia banyak putih lah, tengok. Cuma itu ni. Itu lebih dah, dah. Dah ada. Kau yang rasa kulit main macam kau bang, man? Ha? Baik kau reject tu gila. Dah ada. Kulit hitam. Kulit main macam kau bang, ya, betul? Ya, yeah, sama lah. Ha. Okay. Kan lah. Ya, betul. Hitam lah macam aku. Agak, man. Ya, tak lah. Okay, ya. Oh, Tam. Tam! Ah, ni kat kawasan saya. Tam! Apa, jangan. Jangan. Weh, ada kat suara aku tak? Eh, kenal. Takkan lah. Nama apa? Nama? Ngantuk. Bukan. Cepat. Siapa lah? Oh, nama boleh senang. Ingat. Nama dia Boy. Alah, kau jangan lah macam tu. E-boy nama dia. Hei, atuh. Yolah. Betul. Dah lah Kak Mel. Slek, lupa nama. Kamu senang macam ni kat. Tak percaya. Saya ingat nama abang. Boy. Betul lah. Cik, aku tengok macam muka kau ni. Okay. Sum. Hitam kan? Tapi hitam sikit lah. Hitam tu mana? Mel pun hitam lah tu. Itu pun main panah. Mel punya kita terbumbung ke? Mel punya kita terbumbung ke? Mana ada. Saya selalu ni. Tengah-tengah. Ah, ya lah tu. Wah. Susah. Cakap tak habis. Mana Mr. Money? Eh, terima kasih untuk giftnya. Tak puasa dok. Awal lho, Pan. Boleh live awal, saya live awal lah. Ah, nak pergi mana pula? Hello, mana? Bila nak main kalah tukar muka ni? Hah? Kalah tukar muka? Ah, kalah makeup muka, tukar rambut apa semua, gunting rambut bagi. Asyik tukar muka bagi order. Nak? Bukan tukar muka, makeup muka lah. Okey je. Ah, kita ada 3 orang macam. Berani. Apa dia? 3 orang. 3 orang? Suka apa? Dr. Ren, Mel, Topan. Setelah kita call ni, si siapa? Abimat Hakim Rusli tu. Kimi. Take call dia. Main siapa pakai sekali tukar wajah. Kena make up lah bagi ni. On tak on, Mel? Mel? Ada lagi tak orang? Ah, 4 orang cukup lah. Ramai lagi. Ah, tapi kita buat law lah, jatuh air ke. Ah, kalau 2 orang jatuh air, 2 orang kena. Salah, sebab disqualified kira kena kira kalah lah. Mana boleh. Ah, boleh kita buat baru. Dia main apa ni? Main apa? Lumba. No. And kita buat kena pakai seminggu rambut tu.
Tak nak. Oh, time kita dia buat seminggu eh. Time dia. Ah, tak ada, tak ada. Sama lah Laupa pun join kot. Takut lah. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Tak nak. Ah, kita buat sehari lah. Macam. Alala mel pun tak buat kerja kan. Okay, dia macam ni. Kalau dia. Kalau dia tak kalah next game. Dia boleh tukar rambut balik. Okay. Hello. Kalau dia tak kalah lah. Macam ni lah kita buat law eh. Kita buat law eh. Dia macam ni, macam ni. Game jenis, first kalau ni, nombor satu sahaja yang tak tukar. Yang lain semua kena tukar. Macam? On tak on? Macam mana? Macam mana? Nombor satu je yang tak kena tukar rambut. Satu, dua, tiga, empat ke sampai berapa? Semua kena tukar. Tak ada. Ha, tak ada rasa malu sangat. Sorang-sorang je. Kan? Tak boleh. Tak nak. Kalau race ni, kau pun menang kat lopan. Tak, tak adalah. Kita ML race Vespa macam. Mana tak ada Vespa. Sebab lepas tu dia tak buat ada jalan dia kan. Kita ikut jalan Mel. Kau lah dia hafal celuk sana sini. Cakap sini ada ni, longkang. Kita buat jalan, kita pakai jalan Mel. Okay. Macam. Tapi jalan Mel ada Vespa je. Ah, okey tu. Dr. Van kaya lah. Dia boleh beli Vespa. Eh tak ada. Tak kaya tu. Mel lah kena belanja. Mel dah balik belanja kampung, kan. Wow. Wish. Thank you very much. Sebab Ren kau baru balik sini. Luruskan. Dah Mel. Apa salah belanja okay. Vespa untuk Dr. Ren. Apa dia? Belanja Vespa untuk Dr. Ren. Lompat dengan belanja. Macam ni lah, macam ni. Kenapa? Mia dan Mia. Pinjang kat Dr. Mia. Mel memang Mia, tak boleh nak belanja orang. Eh, dia ni sekarang kan? Cuba kalau daripada tanya orang, apa kata Lompat belanja? Lompat tak ada masalah Lompat. Walaupun Lompat tak ada duit, Lompat boleh je nak ni. Lompat tak apa. Kan kalau jenis orang ada duit tapi tak boleh nak belanja, kenapa? Apa komen dalam ni tak cerita dia pahit dia tahu dia kedekut pahit punya terdapat Mia tak hidup masing apa tak kedekut siap aku salah ya rekat ada rekat. Thank you very much. Kau saja nak bagi dia pandang marah kan. Wih, Kimi, terima kasih. Terima kasih untuk paper crane-nya. Baik tu. Tekal. Apa kau nak? Tak. Kenapa tangan ni? Sejak ini aja jajak. Sejak meninjak ni kan. Kau ni barat lah. Tak nampak Mia pun. Tapi dah Mia lepak. Ha, korang. Takkan busy kerja sampai. Papa ada dengar satu cerita lah. Kita apa? Mia dah jumpa orang baru. Thank you very much. Apa? Tengok daripada tarikh hari ni pun sejak dia dah jumpa orang baru untuk berkenal ni dia macam banyak lepak kat sana lah kan. Apa? Thank you very much. So Lompat tak nak lah kacau kan. Lepas tu adalah Ash dia WhatsApp Lompat, dia cakap macam tu lah, dia cakap dia sedih macam tu. Lompat lupa lah tarikh dia. Aduh, jangan lupa pula. Eh, serius lah? Ya, yeah, serius. Tapi tak apalah. Ke biarlah dia nak. Apa dia? Ke berita yang tak ni. Ini sahih, betul. Ini sahih? Betul-betul. Dr. Mia sendiri yang bagi tahu dia tengah berkenalan dengan seseorang. So, kita nak buat macam ni. Mana Lopan tahu? Mia tak tahu. Mel tak tahu. Sedangkan Mel satu tempat kerja dengan Mia kot. Tak, Mel. Aku dah jarang kan. Tak, dah lama. Tak selisih dengan dia? Hah? Selisih dengan Dr. Mia ke? Selisih pun tak. Cuba lah call dia. Dia kata sekejap. Paling-paling pun dengan Dr. King. Dr. King ada lah. Tak dapat try call lah. Dia ada ke tak? Tekin ada semalam. Dr. Mia. Ha, ada. Hari dah tak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh.
Hello. Assalamualaikum. Salam. Ha. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ha. Ha. Ada mana? Dekat hospital. Tolong backup. Tolong backup? Duit tak ada. Oh, mesti ada seorang staff tu MC kan? Duit tak ada. Faham, faham. Tak apalah kalau Mia on duty. Tak apalah Mereka yang dia... MC nak kena backup pula. Tak tahulah tu lah. Yelah kalau macam tu. Ada plan ke tadi? Ya, ingat nak ajak lepak lah kan. Oh, lepas ketiga? Lepas ketiga? Iya. Mak ai backup apa sampai macam tu? Itu bukan backup itu. Itu ambil job orang tu. Tak, tolong backup lah. Diorang tak cukup orang. Takkan backup? Biasa backup 8 malam sampai 12 je. Ini sampai 3 ni, 2 shift tu. Tak, backup dari 12 sampai 3. Oh. Kau ada apa-apa plan ke? Tak payah backup lah. Dah kaya dah je. Tak payah backup. Kalau kau nak backup, satu orang bagi RM100,000. Boleh? Materialistik, mata duitan berapa lah? Enggak, ba. Aku betul-betul tak ada duit, ba. Ah, tak ada duit? Betul, ba. Dalam poket RM340,000. Nak makan tu apalah sangat. Boleh je belanja. Tak ada masalah lah. Minyak kereta pun kita boleh je belanja. 100K. Wah, hidup apa tu sehari 100K? Malah lock speaker lama-lama kumbang. Ah, hello. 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 Hola. Tak dengar lah. Dengar solo pan. Ya. Hey, Mel, diam je, Mel. Tengah cakap kan. Kan ada. Siapa kata apa payung Dr. Mia minyak apa semua itu lopan je. Tolong tak cakap apa-apa eh. Eh, lopan okey lah. Memang lopan pun. Sebab lopan tahu. Korang memerlukan duit kan. Lopan tak ada masalah. Setakat betul. Rezeki ni kita ada lebih, kita kongsi lah sikit-sikit kan. Kalau makan seorang pun nak pergi mana duit. Bukan boleh buat mati lah apa semua benda ni. Ada yang melambung lah benda ni. Kenapa tu? Kenapa? Kenapa Mia terasa? Tak ada lah, Mel terasa. Mel macam terasa je, pelik lah lupa. Mel banyak duit ke? Apa tahu Mel tak ada duit. Sebab tu lupa cakap. Duit ni kalau banyak pun, kalau makan sorang kita nak gimana lupa ni hidup. Limited hidup single kan. Tak ada bini, tak ada anak kan. Boleh lah nak kongsi rezeki. Family tak ada kan. Siapa lagi nak habiskan duit kan? Kawan je lah yang boleh lapan belanja. Elok boleh makan nasi. Pakai mulut tak kira pakai straw. Kenapa? Kenapa Mel macam terasa ni? Mel, lapan faham. Mel tak ada duit. Tak apa. Lapan boleh tolong. Habis langkah lepas ni kau pakai nasi pakai straw lah. Kenapa dia terasa tu? Dia banyak duit ke? Ni bukan setakat masuk straw dalam mulut tau. Ni masuk straw dekat hidung ni. Tak tahulah duit ni nak buat apa banyak-banyak tu. Kali kedekut sangat benda lah. Oh, burger RM200 je pun yang kedekut sangat. Apa masalah? Aku tak faham lah. Duit banyak-banyak bapak kedekutnya. Aku tak faham tu. Tapi kan Melo pada fikir lah kan. Apa dia? Apa dia? Kalau cakap lagi sekali lupa, dia bukan pakai hidung. Apa kata ringa apa sini? Ish, apa tak tahulah kenapa dia marah-marah ni. Kenapa dia macam nak marah-marah nak pukul Lopan ni? Lopan tak tahu lah apa Lopan buat. Tak tahu pun saya ikan. So, behave sikit cakap tu eh. Ni tak lain tak bukan kalau terasa ni betul ni. Orang kaya banyak duit tapi kedekut kan.
Tak lari lah. Sumpah ni, kalau terasa ni mesti dia banyak duit. Tapi tak apalah kan, itu bukan pengemis. Med ada burger? Dah ada lah. Med ada tu. Tu. Hello. Apa benda slow sangat benda ni? Sekejap. Nak nanti buka. Ha? Ya. Benda ni apa benda ni? Bila nak habis? Aku rasa lah mulai hari ni aku kena naik kereta dia je. Bagi dia bawa. Bagi dia bawa minyak dia isi. Sekejap. Mel bagi. Sebab Mel bukan kedekut. Mel. Mel tak berkira. Mel. Lopan stres lah. Stres 90. Boleh tak Lopan nak minta Panadol 10? Boleh. Masalah. Mel bukan berkira eh. Mel bukannya pahit macam. Asalnya mau Lopan tinggal 5 ni. Boleh tak bagi Bendy 10 juga? Tak ada. Apa gurau je, tak ada, tak ada. Lopan dah ada. Saja je. Gurau je Mel. Alah. Benny lopan dah ada. Kau memang minat nak makan kuih. Ayu, siapa ni? Salam satu. Wow. Macam pernah dengar lah nama ni. Wow. Babe, macam Sally Side Tepi. Misteri. Salam. Apa ni Sally? Salam sangat. Sally. Tak tahu ke? Sally. Itulah. Ya, betul. Cuba nak pau ai ni. Sally. Ni, Man nak belanja Panadol tu 10. Ambil. Tak ada. Man dekat ai punya kedekut. Tak asal Panadol pun tak nak bagi. What? Apa kedekut? Serius lah Dr. Man yang kaya raya tu kedekut. Tak masalah. Serius lah. Sis, buka helmet dulu. Lemah. Medium. Baru saya kena medium sebenar. Puas hati aku. Puas hati aku dia kena hari ni. Cerita tu okey ke? Ai tengah kumpulkan gege-gege kat sini tapi tak nampak suara. Nampaknya ai punya komen memang tak didengar dia. So malaslah nak layan. Penat medium. Gege semua dekat belakang. Oh belakang. Oh ai satu. Gorgon. Okey muncillah. Salam 1M. Gorgon. Mana satu peluk cium? Ya. Ni you nampak ni. Ya. Ya betul tu Sally, betul. Betul sekali tu. Kau dia orang ni. Buat kasut. Ai. Beb. Apa? Ai kau kasut. Daripada salam 300M beb. Dah sampai salam 1M. Satu sign pun tak ada beb. Satu sign pun tak ada masuk ni beb. Eh mana Ren? Mana Dr. Ren? Wih, mana Dr. Ren? Jadi salam 1M dah jadi lah salam 600M balik. Ha, Ren, kenapa? Ren? Oh, Ren. Apa-apa, dia nak beli bang ni bang. Aduh, saya dah beli. Bang, dia nak beli ni. Malam, saya lain. Siapa nak beli? Cuba tanya akak ni. Tadi dia ada bagi saya 10. Mungkin dia punya dah habis. Cuba tanya akak. Macam ambil. 81. Janganlah 10, Bik. Untuk bingkrap. Mau nak bendis. Hangi kan dah ini sikit. Nak Anas satu je. Abah dia Sally happy mat kan. Bukannya pakai Anas sangat. 821. You bagi duit dulu. 821 je. Dia viral kan dia. Dia main jual. Bagi mat 2 lah. Lepas 1. Apa jual? Hannes. Hannes. Ha. Yes. Dia rakam video. Apa nak berapa? Dua. Berapa apa tu? Nak satu je. Dua orang ni tak guna ni. Sekali kau hantuk dulu kepala ni. Sabar jap. Ya, apa, yang saya nampak dia punya ketik. Dua ni. 1,000. Dua 1,000. 1,500. Okay. 2,000 ni? Murah je. Beli je empat. Muka dia nak menjual ke orang lain. Ya betul. Tak hidup. Ya bagi telefon. Servis memang close ke? Tepi sikit. Pat, aku tengah kumpul bahan bukti. Okey dah.
Macam tu je Sally cakap kedekut. Tak ke? Dah orang tahu dia kedekut. Memang kena lah. Dah masuk dalam you jawab pasal ya. Eh, betul. 821. Ya, dah tolak dah. Ay. Bukti dah dapat. Ah, sudah. Bukti dah dapat. Barang saya bagi. Sebab saya kena tukar baju dulu, babe. Naik pula air ke dia ni. Wah. Eh, beli kat beli kat. Macam tu je. Beli kat dah. Beli kat Hanila. Tolong. You pun tak pakai baju. You pun tak pakai baju tu. Okay. Sekarang ni Ras pakai baju. Okay. Ras tak kosong. Naiklah aku. Kita rolling lah duit eh. Nak buat apa? Semua ke? Ben nak buat semua ke? Yo. Hai. Punya punya dah banyak dah ha? Semalam beli. Kakak tergerak dah. Semalam. Ni. Tiga Abby Mart datang jual tu, untuk Dr. Mel ni. Bertahan nombor 24. Dia orang kaya. Masuk air kena beli Dr. Mel. Kaya. Ha, semua dia beli. Itulah. Mel beli dengan siapa? Mel beli dengan siapa eh semalam ni? Tak ingat dia lah seorang budak tu. Budak tu. Okay. Budak tu dah dapat tahu dia ambil barang daripada China expired. Untuk pendekal tu barang tu. Cira cakap kalau Mel makan pada tu tak function. Mel makan sepapan pun tak macam. Semua nak pal. Kena pal lah Mel malam ni. Kedekut lagi lah. Kedekut. Okay. Nanti kalau Mel nak, Mel call okay. Orang tu lah selalu sangat busy. Mel mana nak call sekarang ya? Gelap lah kalau Mel call. Betul tu. Tak. Orang ke busy. Banyak tak nak lah kacau. Ha, betul tu. Dia tak call. Betul tu. Dia tak call pun. Eh, dia tak call. Okay, bang. Betul abang tu. Nampak macam stres. Okay. Pendedah satu, seratus sembilan. Saya legit. Ah, sebab abang nampak macam abang stres lagi. Saya allergic ubat. Saya tak boleh makan ubat. Saya kalau makan ubat, pensan terus. Okay. Ah, sama. Harness pun saya tak boleh pakai sebab badan saya gatal lah. Pakai dia harness. Dia memang pahit tahap apa. Tak payah yang ras. Kedekut betul lah. Kak nak beli ke? Dia akan macam nak masuk hutan. Saya baru lepas borong tadi. Saya lepas borong lah. Bukan saya tak nak beli. Saya lepas borong lah tadi. Eyalah, saya sekali eyalah, beli, saya beli dalam 15K macam tu. Dia sekali beli. Dia orang je ras. Dia tak beli. Oh, faham. Ayah. Akak ni pasal ni ke? Takdelah. Mel macam personal je. Pahit-pahit siap ni. Apa ni? Kenapa ni? Tapi Mel kena buka. Dah tengok macam Muhammad Mel. Oh, ya ke? Oh. Laupan. Ya. Ni. Saya nak... harness. Ni, budak ni selalu pakai harness. Dia nak harness. Siapa nak harness? Ni kamu merah ni. Okey. Okey. Apa dia? 894 500. Mel. 894. Mel. Kena puji dia, Mel kena puji lawa tu. Buang mangkuk member. Apa tu? Pakai dulu bang. Pakai pasti. Aduh. Ya bang. Bang member. Kemimbang. Ale. Tapi cantik-cantik kalau pahit tak boleh buat apa lah. Oh, ada sebab ke? Ha. Oh, ada sebab punya dia Mel, bunyi. Lompat sikit, Mel. Mel, lompat sikit, Mel. Banyak sangat tu. Tu nanti dia lah, Pan. Cuba kena puji, janganlah tolak. Aku dah masuk dalam tiang ni dah. Dah lah, Mel rasa macam give up lah. Betul, lama betul lah. Eh, Sally buat lari duit macam tu je. Aduh. Berapa bagi kat Sally tadi? 1,000 lah. Malam tak dapat. Macam mana ni? Orang. Entah. Orang for dia. Biasalah. Enggaklah sedekah kan. Tak main tak tanam pelik. Ah, tak tahu apa? Kemudian. Tak bocor. Tapi kita Meh, buat benda ni lagi lama, Mel.
Mana habis ada yang berani fitnah? Ni yang paling laju. Benda ni. Dah lah, tak payah buat lah. Jom lah. Jika masjid. Lain, jom. Allah. Jom ni kan kalau... Kalau akak busy ke lah jumpa Abang, Abang Maru. Wah, ini gege-gege ni macam Abang mana ni? Abang Delil. Sikit je. Tapi boleh je parking kat tepi pantai kalau nak mancing. Ah, itulah Ira cakap. Kita parking tepi pantai ramai-ramai di sana mancing. Okay, boleh. Cuma. Nanti Aroji gorong, okay? Okay, boleh. Jom. So, cuma. Nanti Aroji gorong, okay? Okay, boleh. Jom. So, sekarang ni siapa yang nak bawa bot ni? Tipu. Awak. Mel? Haa. Ya. Haa. Kenapa dia? Haa. Kenapa madam? Mana tak faham tu tolong Hai mate. Okay, nanti mate tolong. Nanti mate tolong adjustkan. Eh hey, girls, jom guys, kita pergi mancing. Allah, pergi mancing. Tak nak aku. Dia kosong lagi lah. Dia ada weh. Kenapa ramai ingat tersidai? Tak tahu. Eh guys, kita pergi pantai jap. Aduh. Mel. Ha. Yang tu sidai tu. Ha? Tu sidai tu. Tengok ni. Cep. Macam mana nak kepik suara lah? Hello. Macam tu ke? You guys ada ni ke? Ada bot juga ke? Ada bot ke jet ski ke tak ada eh? Tak ada. Oh, lelaki bodoh ni lelaki duk. Hello. Apa lagi tu? Hello. Eh, kepik sangat bunyi. Let's go. Mel. Ya. Yeah. Mel. Macam mana nak kepik? Mel. Bukan ni. Mel sana. Mani. Pergi mancing. Rasanya. Bos, kantor. Nak pergi tak? Jom. Kita nak pergi mancing. Ramai-ramai. Jom, girl. Oh, kita buat girl days out. Hello. Yep. Baby lelaki ni tu. Hello. Hello. Baby lelaki bodoh ni. Ni mana 8? Boleh. Jomlah. Ira ambil kereta. Tak dapat mancing ikan, dapat macam anak ikan pun jadilah. Hello. Oh, hilang tadi. Bilang mana tu tahu ni. Dia nampak perempuan ramai-ramai hilang. Dia. Nanti ada yang kalkan tu yang habis. Saya Adriana. Hello Adriana. Saya Mel. Taklah pulang. Tapi takpe. Dengar ke? Aduh. Itulah single. Haa. Dengar nanti. Denagar. Tak pasal-pasal merajuk. Nanti dia pujuk. Ayah. Pandai lah. Alah. Dia cakap ke? Tak. Bukan je. Tak dengar. Oh tak cakap ni. Kita kak. Oh maham. Oh. Maham. Boleh buat something eh. Okay. Outlaw ke? Boleh je. Tak boleh eh. Cik depan sikit, depan baru sikit je tu. Ni outlaw kot. Macam apa tu? Tak, oh tak. Oh. Kan outlaw. Nobody here, nobody home. Eh, korang nak buat apa? Sekejap. Mana? Hah? Gana? Oh, ada kat belakang tu? Ni, tengah lepak sini. Oh, ya. Oh, macam mana? Macam mana? Aku selek, boy. Aku selek. Lambatlah. Lambat. Tak selek.
Kenapa Mel? Kita cepat sikit kan tu. Macam mana nak benda ni? Mel dengan aku tak ada gym apa Mel buat pekat dengan aku kan. Astaga. Apa benda pula resort ni? Resort. Apa benda resort ni? Ha, kita cepat sikit bagi resort lah. Sini ramai orang. Sini ramai orang. Ke cik tak ada duit nak bergoyo je. Kita dapat gym. Dapat gym balik. Nak buat apa tak tahu hari ni. Bosan gila. Aku baru pernah menyakat sini. Masuk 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 masuk. Naik betul lah. Salam. Tak, yang korang tiga orang ni dah macam bodyguard ni dah kenapa ni? Nampak no macam tak ada kerja berbincang kan ni? Ha? Tak ada job ke ini? Ha? Kita orang nak bukan sis. Sis, saya tertarik dengan... apa? Dengan sis. Eh, awak doktor tapi awak punya belakang ni betul-betul penuh eh. Mana ada doktor? Dia dah habis lah. Dah tak jadi doktor dah? Ada lah. Tak jadi doktor terus macam tercontin badan dia tu. Betul sekarang jadi apa? Ada apa? Fighter. Wah, fighter mahu. Lebih mah. Yes. Ada apa? Ada lopan? Lopan tak fighter lah. Lopan. Lopan kan limited. Lopan limited. Takkan lah Sally tak tahu. Dia dah jumpa dia belum? Belum. Dah semalam. Mana satu ni tadi cakap belum? Dah semalam. Ya, si saya tu pandang something lah. Tapi benda tu dah cakap kalau nak bercakap dengan Sally ni kena daripada side depan. Jangan side tepi. Tapi tak boleh finish je. Bel faham tak Bel? Finisher. Mesti melodin. Jangan keras sangat. Yang tersat ke situ. Tu lah Mel biasa lah. Dia dia dah biasa dah. Dia daripada dulu lagi. Dia kena ambil masa sikit. 20 ke 20 second baru dia faham. Mel daripada mula lagi. Dia kan dah faham. Dia tak faham. Apa dia? Cakap. Ada orang ni. Kalau tengok Mel punya dengan sis dan sis, wow. Thank you very much. Apa dia? Apa yang wow? Ya Allah, kenapa? Korang berambus korang. You lah lah eh. You bukan you, dia dorang ni. You 821. Dah lah. Nampak tak? Dia, kita kau doktor, datang doktor. Hui, tekan, menekan duit. Dia bukan nampak kes tu, dia nampak 500. Dah lah naik betul. Itu je yang nampak. Tak boleh nampak. Atas sikit 800. Oh my god. Bukan. Minta beli Panadol. Eh, kita orang ada harga kita orang kan? Hei, menyiap. Dia pakai kita orang macam mana? Lepas kau pakai yang mana ni? Tak ada lah. Lepas mana? Tak tengok apa pun. Gini. Bye madam, bye lopan. I rasa better kita gerak lah eh. Kenapa? Rasa macam orang ni memang Bukan lopan rank seorang je. Tengok lopan saja duduk depan. Kalau duduk tepi lain lah. Kita tanya Dr. Pinang ni ada ke tak? Kalau ada kita Idea merenas tu. Dr. apa? Dr. Pinang? Dr. Pinang. Dr. mana buat tu? Dr. Pinang, doktor paling problem sekali. Doktor bagai Pinang
Oh, dia tak ada. Semak lah Rain ni. Uish, apa kata lagu tu? Semalam kita orang buat apa? Kita orang main kereta je semalam. Kereta, main motor. Kereta, main motor. Dia jadah. Main dengan siapa? Lagi jangan duk kata macam tu duk. Nanti kalau andai kata kalau dia ada dalam TV saya ha, dia terbaca dah tiba-tiba. Uish. Wih, ada open game ah. Ada ke? Ha. Ya. Lepas tengok Nexus. Biasalah iPhone 15 lepas ni tak tahu lah kenapa berat. Slow. Kat mesej je slow. What is it? Okay Mel, RZ jom kita pergi beli. Tak nak lah. Weird. Ini halal punya ni. Anda kerajaan ni. Apa dia? Race halal punya ni. Kat mana tu? Kat mana dataran, tu? Dataran. Tengok kat mana. Oh ini group RZ member 650. Tengok kat mana tu? Tengok kat lopang punya mesej ni lah. Punya mesej? Yelah dalam mesej lopang ni ada group. Lopang ada group WhatsApp ni. Oh ada group. Faham. Apa dia ada racing ke? Haa. Haa. Haa tak kisah motor apa-apa janji tu stroke. Tu stroke tu biasa apa? Ducati? Tuti. Eh Ducati hai. Bukan tu stroke. Bila tu? Dia tu street. Tu street pula. Tu stroke tu motor-motor macam Matung 5 RZ TZM. Thank you very much. Ada siapa jalan VIP kau? VIP Tak ada. Eh akak ni nama apa? Lapan Madam. Madam sehat Madam eh? Alhamdulillah. Sehat ke? Sehat. Sehat eh? Ni yang makan buku setan ni kan? Apa? Jadi yang pakai topeng setan ni kan? Ya. Kau pakai semua saya. Ibai Chan. Ibai Chan. Bukan semak maksudnya adik, semak adik, macam menyemak. Hah? Tak faham. Mesti tak faham. Ya. Sihat lah. Sihat. Alhamdulillah. Cakaplah smart. Tahu lagi mana SMART itu buat smart. Rasanya kan dapat kalau dia semak macam tu nanti orang salah faham dia macam kau ni semak lah. Pergi meja jauh macam tu. Orang lu ha boleh pergi ya join jom ada masalah family tak habis ni. Okey jom boleh menang ni kan? RM50,000. Itu menang. Apa? Thank you very much. Wonky. Ni ya. Tahu-tahu dah suka ya. Buka apa? Gerujo ya? Gerujo. Dia cinta lah tu. Berapa dia satu rumah? 6 lebih. Topak. Ah. Yeah. Rusak murah. Dah pukul 5. Mel tak nak join ke? Pukul 6. 5-6. Shrine ada lah motor tu. Ha memang lah. Uish. Takkanlah. Ah. Shrine ada Mel tak ada. Takkan tak boleh beli kot. Oh legit. Okay babe. Apa? Careful. Bye-bye. Apa dia Sally? Alright, bye-bye. Apa dia? Tak dengar lah. Lopan rosak ni. Tinggal rosak ni. Memang. Lopan. Lopan dah banyak. Bagi dekat D. Nanti minta dengan dia. Apa? D. Oh, smart oh. Dia dah habis lah tu. Gangster ke? Wih, dia tinggalkan aku macam tu je. Wajak tu. Mana? Dah gerak dah.
Uish, tinggal kau lupa nak pergi mana tu? Tak tahu, Ren. Ren, kena Ren. Datar, Ren. Ah, okay. Thank you very much. Kak Sally ada? Tak tahu lah saya. Saya pun tak tahu lah dia ke tak. Kan bantulah saya tag-tag kan. Hei, terima kasih untuk giftnya. Manusia biasa, terima kasih. Nickname, terima kasih. Reporter saya ni Izwan, terima kasih. Saya tak perasan duk, sorry. Kau nak ada bot yang tolong cakap ke? Thank you very much. Dah. Syaz, terima kasih. Buatlah pan. Dah buat dah. Thank you very much. Handsome. Reporter sentiasa hadir untuk Limited demi kebahagiaan Limited. Ha gitu. Ini brotherku. Ada ni kak. Ada Wahab Ladok. Tap 2 guys. Aduh. Aduh punya telefon. Langgar tu kan. Tangga telefon yang gantung tu. Ada Wahab lah duk. Eh ke? Reporter sentiasa hadir untuk Limited demi kebahagiaan Limited. Ha gitu. Baik siap. TZM. Mana Mel? Kem aku tu. Nak jadi GPG lagi ke pan? Halo? Mel? Telefon rosak ke? Nak jadi... Ui, tak nak lah. Hello? Hello, aku tak dengar seorang lah. Iman Danish, mana Iman Danish? Ni ada ni.
Kau nak suruh saya bawa RNZ ke TZM? Cuba kau cakap. Wadapan. Wadapan, wadap. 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 Baik kak. Baik je. RXZ. RXZ eh? RX. RXZ, okey, okey, okey. Tak, sekarang ni kenapa aku tak dengar suara? Macam ayam ebas lah, dia pusing jauh kan. Abang tak beritahu nak pergi mana bang. Tak apa lah, nanti lah. Abang pun tak hincang ni. Okey bang. Oh, mata bang. Tak emang. Aduh, woi. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Sejak di Lex 52T. Your call has been forwarded. Tak angkat duk. Hello? Eh, hey, korang gini? Kan? Sekejap kena burger, ambil burger free. No. Eh, ada risk kan? Nengit ada aran kan? Haa. Ah, ya jumpa kat sana. Alright. Okay, okay. Eh, cakap kat Mel, dia kalau dia nak pakai motor, pakai motor lopan. Hah? Tak, kalau dia nak bawa motor, pakai motor lopan. Oi. Ah. Apa? Mel, nak pakai motor? Hah? Kalau nak lumba motor, nak bawa motor, pakai motor lopan. Rem berat ni. Okay, apa-apa lagi, Mel boleh bawa. Okay, okay. Dulu ah, okay. Siman ni dia hey. Tolong tolong ni pakcik dia meniaga dekat pasar Ampang tu. Tentang budak dia nampi tu rem rem. Ah, dia kaya panjang dia. Test test. Hello. Hello. Ha. Eh. Hello. Hello. Ah, okay. Dengar ni, dengar. Eh, bukan kau dah tukar ke color motor kau? Man. Ha? Apa? Bukan kau dah tukar ke color? Kau itu kau buat set. Oh, betul lah kau tukar baju kuning balik kan? Benda lah. Helmet, helmet Arai tulis Shohi tu. Baik siap. Apa? Helmet aku pakai ni, helmet Arai tulis Shohi. Kau lah kopi. Tak Arai kot, tinggi Shohi lah. Kau punya Arai ke? Arai. Aduh, asal Arai demikai. Asal aku punya, dia tulis Shohi tu. Helmet Arai tu. Tu berteman dengan Ren. Oh, ya itu tu. What? RZ pakai engkai tu. Ni game siapa kau ni? Amel sampai lah. Siapa? Siapa lah nama dia? Mok Chai lah nama dia. Mok kan? Oh, aa kata tu stroke je tu dia spy menjadah. Ada aku tahu. Mungkin FI tu pakai tuti. Lah takkan kau lah bunsi bunsi Honda ada buat ni pula. Ni lagi mengarut. Tu lagi mengarut dah. KPJ tu lama pakai jadah dia nak buat apa tu? Tu lah aku risau tu. Tengok tu lagi ada kan dua anggota JPJ lebih lagi kan. Yap. Mana? Ah, kau naik kau satu motor dua orang ke? Apa dia? Mungkin dia naik dengan satu motor dua orang. Dia naik dengan dengan Mel. Mel sebab dia ber ber. Oh ya, yeah. Ber lagi ya. Yeah.
Eh, tapi ni ini apa? Iris ke? Iris lah. ADX li- keluarkan last model 2 ton. Adik FI ada keluarkanlah. Keluarkan last model. Apa dia? Boleh ke ni? Boleh. Tapi nampak kat depan tu dah macam ada JPJ tu. Kenapa? Hmm. Tuh. Tak apa, ramai ni. Jarang ramai yang kena kejar. Kejar orang lain kot. Oh, dia nak join ke? Dia nak join ke? Hmm. Ramai lah, ramai lah. Join kita lah. Ya, bang. Hmm. Tapi ni halal ke haram? Halal. Halal. Cik jangan risau lah, memang halal ni, tak ada hal ni. Saya first time ni bang. Oh, kita pusing-pusing je, pusing-pusing. Kita pusing-pusing je. Ha, nanti saya set, saya set dekat map. Ha, kita ikut je jalan map tu. Nanti sampai kan? Betul? Betul? Okey. Saya risau ni bang. Nak risau. Jangan risau apa? Ha. Kenapa nak risau-risau? Abang Wahab ada. Abang Wahab. Don't worry. Abang Don't Wahab. Ada, jangan risau. Abang Wahab. Itulah saya risau bang. Saya takut. Jangan risau. Kalau kena tahan ke apa ke, memang dalam grup ni memang Wahab yang akan turun. Betul. Turun. Memang akan tanya Wahab, cik kenapa cik, kalau kena tahan boleh cik. Wahab ni jalan mati. Jalan mati sikit kan. Wahab ni siapa? Siapa Wahab ni? Siapa karakter Wahab ni? Top. Complete. Apa tu? Tak, jangan risau. Jangan risau. Don't worry. Okay. Kan macam tu saya lebih sikit lah dengar. Mesti kena dengan kita ni, memang kita jaga baik-baik lah. Ali-ali ni memang kita jaga baik-baik. Betul? Sekejap bang, ada seorang lagi lah nak. Hello? Boleh. Main. Hello, ha. Datang dataran. Ada ni, ada RZ. Cakap je, tutik only. Lebih kurang lah, Baik lah. Wah, kau boleh menang ke? Tak win. Kalau kalau nak terus menang, baik tak payah lumba. Okey, jom. Kalau cik tak bentikan kenaan. No. Terapu pedang. Tu memang kena tu. Memang kena. Kenapa tu? Depan belakang tu nampak. Depan belakang. Kereta drift. Dia main kereta drift je. Siapa? Tak tahu tu siapa tu. Tengah teropong ke tu? Siapa tu? Kenapa main punya teropong macam tu? Amin? Kenapa main punya teropong pegang macam tu? Teropong macam tu? Ni, main lepas teropong kan? Selalunya JPJN polis join sini selalunya. Betul. Tadi main punya teropong kan? Sambil main buat ni. Teropong kat bawah tu. Sebab dia ni mesej teropong tu dekat ni. Dah rekod buruk dah. Sambung lagi ke? Extend lagi? Takutlah. Kenapa takut? Alamak, ramai-ramai ni. Kalau polis kejar pun, bukan kejar mail ke orang lain. Kalau mail yang last kali, tengah mail dapat dulu ni. Apa? Tak ada lah. Mail ni halal ke? Halal. Rasa nak lah lapan. Meh, jangan goyan, jangan takut, meh. Tengok tu, bersepah-sepah je. Alamak, rasa nak selamat. Dia buat macam sini. Bagi sini. Aku tak kerja, ada bawa. Alamak, rasa nak selamat. Dapat. Kenapa kerja? Aku buka baju kau sekarang. Ha? Ada mana? Dataran? Aku cek satu. Dataran. Ha? Rizky cakap NKR lift pas tu hilang. Bawah. Selamat. Tak nak makak ni sekali. Ada situ lagi. Cik, dia kena apa tu? Ada Riz. Ada Riz. Ada Riz. Tuti dekat dataran ni. Saya tak. Kita letak dulu nampak datang kat kau. Apa nanti bilang apa ke kita check. Senang. Ibu kuning. Apa dia? Man. Datang kat kau ayat. Apa? Naik apa? Ibu kuning saja. Mel saja. Sekejap aku tulis ni. Ada rai ke bos? Mel sampai. Motor Cik Mel mana? Motor Cik Mel? Motor saya yang ni. Ada rai ke bos? Oh.
Wah. Ambil nombor plat ni, motor man ni. Apa-apa jadi senang ni. Mana nombor plat ni? Dia kata yang ni motor dia. Tapi saya pinjam je ni bang. Saya bukan saya punya ni. Mana tapi cik Mel. Ambil nombor plat dah. Ada ride ke? Oh BP eh. Motor lain, motor lain. Itu link apa dia BP orang berputar ke masuk nombor ni. Bang, motor lain. Eh Wahab, motor lain ni. Macam mana dia? Motor lain weh. Orang lain kalau jadi apa-apa tak payah risau ke? Bukan bang. Sebab yang ni sebab yang ni bang cukup-cukup untuk orang kata ladies je bang. Memang last. RZ ladies. Ada satu slot je. Uih macam mana dia boleh ada api kat sini? Suka-suka. Uih. Asal. Macam mana kau boleh buat tu? Nek aku. Aku cepat. Oh jadi balik bateri dia. Bateri X. Ha? Apa ni? Kita bawa laju pun tu. Oh, jadi balik eh? Agak set Ritu pun ID. Takkan kereta drift dia tu? Kereta tu tak ID? Weh. Ha. Kereta Evo yang tu tak jadi. Tak tahu asal tak jadi ke. Ya. Yeah. Oh, dia kena naik sambil bergerak ah, tekan tu boy tak habis. Tapi laju sangat gila kalau kau buka. Kau tengok dia macam auto. Dia macam laju tu. Dia kena cinti gila kan lepas tu. Cinti ada si pintu mana cinti. Tapi tak nak layan tu. Dia laju tu. Sedap-sedap. Ha. Memang dah lama ada ke? Rasa dah lama ada cuma tak tahu lah. Orang tak tahu? Tak rasa lah. Yelah sebab Evo dulu pun ada kan? Mekanik yang boleh nampak benda tu. Ya ke? Biasa tak nampak? Tak, yang dia duduk kat after kita je boleh buat benda tu. Faham? JGN main bepan tik ne ben. Jangan main bug bang. Bukan bug tu. Ini memang kereta ni ada lah. Lawan. Ini open game lah. Ya, Dr. Pinang. Jom jumpa Mel jom. Mel. Mel, friend. Si Pinang. Mai, jom. Ya. Kau je kan? Memang tak ada orang lain dah pakai macam ni. Memang Dr. Pinang je. Konvoy je kan? Sekejap, lompat keluar motor. Aduh, masa. Tuh hitam skala bukan main lagi boh. Semat boh. Semat. Oh boh. Pakai radio dekat smartwatch dengan rim MB Expert. Tak nak maju kau pakai tu. Smartwatch susah ah. Apa susah ni? Kau tahu tak? Ha. Smartwatch. Ha. Mati radio tak terkeluar. Oh ya. Yeah. Okey. Mana radio?
Ah, test, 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 test. Dengar ke, dengar ke? Ada test, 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 test. Aduh. Weh, budak Ducati ni nak terajang aku. Nak cuba-cuba terajang aku ni. Test, test, test. Eh, lu yang langgar wawa pula. Lu apa hal? Tak, lu apa hal? Lu apa hal? Ha? Lu apa hal, brother? Ha? Ha? Lu ingat wawa goyang lu naik Ducati, ha? Lai lah, brother. Lu apa hal? Kepung, kepung, kepung. Eh, budak Ducati ni cari pasal tu. Dia ingat wawa goyang tu. Tak kenal lah. Tak kenal lah. Tak kenal. Jalan, buat jalan. Go up, go up. Okay, okay. Tidak ada lalat kunyit. Abang tu kunyit. Eh, korang dah masuk radio lah. Tahan ni, gua tak tahan ni. Gua tak tahan. Fly lu, fly lu. Okay, kita jalan pendek lu lah. Jalan straight pendek lu lah. Jalan straight pendek lu. Ini Rizka, kumpul ni. Wem, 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 wem. Wap, wap, rem, wap, wap, rem. Mai, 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 mai. Tekai, tekai. Tekai, tekai, tekai. Tekai, tekai, tekai. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. JPJ belakang, JPJ belakang. Abaikan, abaikan. JPJ, JPJ. Eh, ada yang dong ke? Aku. Eh, tak nak eh! Lari lagi boleh, lari lagi boleh! Aku dah berjalan kaki dah ni. Tak nak, play seluruh tu. Aku ni dulu, tak epic dulu. Aku naik dorang dulu. Asal motor kau selopan? Tak tahu. Aduh, ada yang kena, ada yang kena. Aduh. Ada yang kena ke, ada yang kena ke? Ladies, ladies, ada yang kenal ke ladies? Ladies kenal ke? Mal. Ladies selamat, ladies selamat. Perempuan is right. Ini ni lah. Oh, dia ada aku rasa kapita aku leaking awak. Sama, sama, sorry, sorry. Motor aku tak ngap lah ni. Biarlah. Banyak ke ni. Hai jujur eh. Wah, lady pun sampai, lady pun sampai. Mulak. Oh, rem. Okay, lady sampai lah. Lady sampai lah. Ah, sama. Eh, kalau naik okay, berdua. Nak ke mana? Kalau naik berdua memang berat ke? Memang. Ya ke? Ya. Atuk selur semacam. Mel berat. Mel tak lagi. Patutlah selur semacam naik berdua. Naik dengan Iman, naik dengan Iman.
tu tak nak kan. Takut lah. Oh, oh, Superman tu. Oh, wow. Oh, dia macam alien. Tak, tak, Mel ni. Mel tolong range dia, dia berat. Okay, sekarang kita nak main mana pula? Main mana pula? Ya, ada polis kat belakang korang. Mana? Oh, kan? Mana? Ada kat belakang tadi. Mana? Oh, dia tangkap di orang dah tu. Ha. Dia di group lesin. Jangan risau, Mel. Mana ni? Wap. Okay. Mana-mana? Korang nak main mana pula? Di garah pantai lah. Garah pantai. Dari sini. Ular. Dari garah pantai. Dari sini garah pantai eh? Ha. Ha. Jalan ular ke, Wap? Rulah je ular, jap jap. Jap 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 jap. Naik sini, naik sini minyak jap. Itu minyak jap. Ah, boleh boleh boleh. Pergi dulu, pergi dulu. Sebelah, sebelah. Lepan, pakai lop. Jalan kau lopan. Tak nak. No, no, no. Boleh, boleh mah. Boleh main tu. Belah, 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 belah. Eh, tak apa, tak apa. Diorang tak lari, diorang tak lari. Full modi di hakepan. Di corner main sini. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Nak kita. Tak ada, tak ada. Dah tak main, tak main. Tengah jalan, kau kena sapu lagi. Eh, lokaliti, lokaliti kat mana? Lokaliti, lokaliti. Satu. Kejap kan eh. Saya nak buka ni jap. Twitter. Motor besar ni. Come on, betul besar. Ni ada ni. Ni ada member ni, ada member ni. Dah kedekat ke dia? Lagi menipu. Aduh, kena kejar. Aduh, pula. Apa ni? Aduh, kena tangkap kejar. Cik. Tangkap, tangkap cik. Dia, cik. Cik, tangkap dia, cik. Dia bukan grup kami, cik. Dia bukan grup kami, cik. Mana dia punya rejek? Ni ada punya rejek. Oh, sita tu. Bukan, bukan dia. Sita, cik. Sita, cik. Kena tarik kunci, habislah. Habislah kena tarik kunci. Cuak dia cik, dia cuak je. Cik, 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 Sita, Sita cik, Sita. Nakal dia orang tua ni. Cik, jangan main-main dengan saya eh cik. Saya ada simpan kabar bogel cik eh. Janganlah. Bukut anggota kan. Lu lah saya. Tuan, tuan. Eh, tukar joki ke? Ha? Tukar joki. Ush. Dah tadi tadi Ren dah bawa dah, bagi dah bawa pula. Tuan, okay. Parking depan tu tuan dengan pokok ada. Tak apa, tak apa, tak apa. Saya ah, tu dekat bengkel tu. Ni kereta ni kena servis ni. Eh, tak apa, tak apa. Ah, bantuan datang. Jalan buruk benar bagi tengok jalan tu. Pula dah bantuan datang, pula dah. Ai wah, yang ni. Yang Sita ni. Ah, ya, buka, buka dengan jalan. Buka dengan jalan. Ini memang saya keluar ni. Kusodok semua orang ni. Sabar. Abang, abang macam mana lag eh? Lag eh? Sabar, sabar. Santai, santai. Syakak lu. Syakak.
Kan dia panggil backup lagi ni. Langgar ni macam pulau bowling orang mana. Ramai bunyi. Kita kena kena rasa korang. Aku nak bagi motor aku motor. Hati dah tak sedap ni. Relax, jangan gelap. Gerak. Macam ramai ni. Aku rasa kena kepung kita ni. Aku rasa kena kepung ni. Hei, kena pukat ni. Gergelah. Aku rasa gergelah. Motor kena isi minyak ni. Motor kena isi minyak. Kau alih perhatian kau gerak eh. Aku boleh potong kau gerak. Gari kambing. Gari kambing. Jumpa gari kambing. Jumpa gari kambing. Hello. Aku belakang sekali ni. Cik, jangan release. Cik, berhenti, cik. Arut buat hal kali kedua. Melangkah. Meng, meng. Itu kawan aku. CZM potong macam tak ada hari esok. Yeah. And bebas. Wih, dia masih mengejar. Kari kambing, dia masih mengejar pun tu. Ya. Haha, bebas lu. Dia potong MGMT di engine. Motor dia motor superbike gila. Motor tu. Enjin Jack Kokop Dio. Aero tendang polis. Nampak Aero tendang JPJ tu tadi. Eh, masih ada kat depan. Thank you very much. Nyorok sikit dalam. Ada JPJ di belakang. Dalam, dalam. Dah kenapa bawa JPJ sampai ke sini? Korang tak berpecah ke apa? Hari kambing belakang, hari kambing belakang. JPJ korang gerak. Aku sepak JPJ korang gerak. Boleh, boleh. Aku sepak korang gerak. Aku boleh sepak ni, aku boleh sepak ni. Ada apa? Dia aim kau bodoh. Iman, belah Iman. Dia aim kau, dia aim kau. Jauh-jauh dah gerak. Belah tuan. Kerja aku. Iman, berhenti Iman. Kita sepak dia lagi sekali Iman. Iman, kita sepak dia Iman. Berhenti Iman. Bodoh. Iman, Iman. Dia langgar seorang tu. Kesan. Jumpa mana pula eh?
Paminya atas ni, paminya atas ni. Ah, paminya tepi jambatan ni. Aduh. Apa kau kena? Paminya atas dekat military base. Paminya depan pasal abu atas lagi. Man, kau dah lost kan? Ada, ada kat belakang sesi minyak ni, belakang sesi minyak ni. Belakang sesi minyak. Geng depan tu kat mana eh? Geng depan kat mana eh? Sesi minyak man, sesi minyak tepi jambatan tu. Stesen minyak tepi jambatan eh, okey. Kenapa benda semua kita buat kena kacau ni? Allah. Eh, mana ladies ah? Masih selamat ke? Ladies selamat, ladies selamat. Kami on the way Preto Pam. Jaga dia kereta on the way. Eh, Iman mana Iman? Perlu kau backup ke? Lama tu macam kena dia. Depan pada ha? Pasar Abu kan ada jabatan. Si Iman, Iman, Iman. Tu tu dia dah senyap dia. Senyap dia. Itu. Mana Iman? Ladies tu, ladies ada. Pasar nanti ada. Oh, tu Iman. Oh, selamat wei. Badu. Badulah. Weh, dia cari kau gila. Kau tendang dia ni. Isi minyak. Bang hell. Allah. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Oh, sorry. Aduh. Tak dia, Iman tu. Kan, Iman tu kan. Dia buat macam ni lah tadi kat JPJ tu. Oh. Mana? Macam tu lah. Ada cik. Cepat. Ay, lampang kan. Ay. Ay. Kalau kita tenang JPJ apa pula sama dia? Eh, saya dah. Ui. Ui, lari man. Macam Iman je. Man, aku dah backup kau tu. Aku dah cuba slowkan dia man. Kerja Iman okey lah. Motor dia laju tak apa. Dia kerja Iman je ke? Ya, Iman tendang tendang dia tadi. Lah, ya ke? Dia kena backup Iman lah, backup Iman. Eh, jom lah backup dia. Iman, kau kena Iman, location. Iman sepuluh. Patah balik, patah balik. Jom, kita backup dia. Dekat mana, dekat mana? Iman, Iman, dekat mana, Iman? Macam mana motor dia tengah laju tu. Sana, sana nak pergi ke? Hei, Iman dah tumbang. Sungai, wap, wap, sungai.
Kampung sungai racing lu. Oh tu dia datang, tu dia datang. Oh bersepah kita ni bersepah. Go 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 go. Ya. Ya. Berlawan, berlawan dia terbang wan. Gerak. JPG tu personal. Terbang lagi, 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 lagi. Eh, dia nak iman juga tu. Mana iman? Mana iman? Dia main besar-besar. Dia main besar-besar. Belakang, belakang. Betul, dia marah wah. Tak apa hal. Dia seorang-seorang ni. Dia... Uish, persona. Ni persona ni. Jack dia, Jack dia. Dia dah start taser eh. Dia dah start taser eh. Gerak, dia taser kita Jack. Tepat, tepat dia, tepat dia. Go, go, highway, highway, highway. Mala Pasar Rabu. Ayo, mak, ayo, mak. Kita balik, kita orang ready sepak. Kejar tu patah balik. No, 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 no. Dia patah balik, dia patah balik. Oh, aku patah balik ni. Dia main taser siap. Weh, tolong weh, tolong. Kat mana, kat mana? Dia ada taser aku kan. Weh, dua biji, dua biji, dua biji. Blah, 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 blah. Dia naik motor ni. Tak, tak, tak. Kita tengok lantai, tengok lantai. Eh, dia tak kejar pun. Oh, dia patah balik, dia patah balik. Kat korang. Eh, jom kita tengok. Ya, yeah, ya. Yeah. Tapi tadi tu okay, okay. Assalamualaikum. Hari ni kita berdua Reze BRP. Tempat lu buat kau dengan JPJ geng. Tadi tengok. Tadi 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 tadi. Ni umpan ni ni. Tolong aku eh. Tolong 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 tolong. Dari kau dari kan. Tengok. Kau hilang ni. Patah balik, patah balik, patah balik. Patah sini, patah balik. Patah balik, patah balik. Dia suruh. Dia datang sini. Dia suruh. Patah sini. Aku record, aku record. Rekod, rekod. Aku dah record, aku dah record. Ui, lepak sini lah. Oh, Jumirang, anda cakap apa-apa ke, bang? Hah? Vlog, vlog. Ah, abang nak cakap apa-apa, bang? Cakap abang, sepatah dua kata. Kenapa JPJ tu macam personal kejar seorang ke? JPJ pun seorang tau. JPJ pun seorang. Nampak tu? Oh, dia ya, ya. Rekod, rekod. Oh, JPJ. Seorang gila kejar. Oi, dua biji lah dia. Dua biji kejar seorang. Mocai. Okey ke tu? Mocai. Okey, Bahat. Mai lah lepak sini dulu. Yang kena kejar tu. Ah, ladies nak cakap apa-apa ke? Dua biji ni, Bahat. Kita orang tak cakap apa lah sebab kita orang kan dalam dia tak bergerak tu. Santai lah. Sepatah dua kata, sepatah dua kata. Ah, demai, demai, demai. Kita orang ada ibu. Kita tribu, kita tribu. Apa yang saya tahu, saya tahu lah. Ui, ui, dia buat datang sini tu. Dia kejap lagi. Ambil lah, dia nak tisu baju hitam. Macam dia, bila kita orang poli pula ni.
Pusing je, pusing je. Bahaya betul lah. Adalah kau jitam juga. Kami halal, kami halal. Pusing lagi. Bagi dia pening, bagi dia pening, bagi dia pening. Weh, dia buka tu, dia buka tu. Tidak lah, boleh raya mati. Weh, dia pergi melambung. Dia pergi melambung. Dia buat tu. Dah start tu. Dari, dari. Sampai kena kejar ni? Cuba lah, Ustaz. Tapi Lina betul. Minta kena segenda. Tupai. Oh, aku. Aduh, dia. Macam tu, macam mana? Bukan, bukan. Macam mana tak? Dia patah balik. Apa mocai? Apa mocai mana? Apa mocai? Eh, sepijik lagi dah tumbang tu. Kita halal. Weh, ada kereta tu weh, hati-hati. Ada motor kat atas tu. Atas bukit tu, atas apa tu? Mana? Bukit tu, straight ni, ha, tengok ni. Tu ada atas tu. Ha tu. Tak tahu. Oh, ada satu motor nyorok. Oh, tu motor. Semak. Lagi kencing apa? Eh, tu budak tu mana ada tadi? Kau kena tengah tokok DJ, tak, DJ yang putih. Yang putih merah ada lah, Jasper. Oh ada kan? Oh Jasper patut lah atas tu. Oh dia tak boleh, dia tak boleh. Itu tu ada rimau tu atas tu. Ada rimau tu. Kau balik. Okay, Lari. Laju dia lari. Tahu-tahu je dia kejar. Ambil kau sekali kereta-kereta. Gulak main kau gulak ya. Macam main set tu. Macam hitam tadi dah kena ke? Penuh vlog aku ni. Wah. Ini main apa siut? Sorang-sorang kena kejar. Sorang-sorang ke kejar ni bang? Hitam. Baju hitam tu kena lah tu. Kena ni, diam ni. Bawa, kau mocai, kau mocai. Dia dekat mana tu? Dia merajuk pula lah. Kena merajuk dengan kita korang. Kita tak boleh tolong dia. Dia halal. Langkah ambil potong. Eh, ada Roblox ke? Pak, mana, bang, mana? Roblox. Eh, jom, langgar Roblox. Jom, langgar Roblox. Jujur. Apa goyang? Intong ada kat sesi minyak. Apa goyang? Lepain je lepain. Elok orang lepas tepi ni. Perlulah lepain. Kenapa? Ha, okay. Pan boleh lah. Pan nak ngemel pan. Aku nak langgar Roblox. Eh, kau kau lah. Kau right. Ya, wah, jom. Aku tak apa ke aku? Bukan kerja-kerja ke pantai. Takutlah men. Ni dah 2 hari dah macam ni. Masa 3 hari ni rosak ni. Masuk kali ketiga rasanya kena lah. Kena, memang kena. Tak cakap sebab ramai kau statement. Sebab motor pun tak berdasar ni. Ah, apa kata mail bawa lompat dekat belakang. So apa boleh cakap. Ah, driver dia. Oh. Lompat naik seorang man naik motor saya. Saya duduk sini. Main jalan kaki lah. Tak, percayalah. Selamat kot. Aduh, lompat tak lepat. Dah, lompat tak langgar, lompat tak langgar, lompat tak langgar pun. Lompat nak lepas, saya risau. Semalam siapa menang? Lompat menang tu. Lepas Roblox. Lompat tu siapa? Lompat semalam menang tu. Tak masalah. Tak tahu. Kita dah masuk jadi show. Masuk jadi show. Takut situ pun ada Roblox kat depan tu. Eh, bukit dia. Kalau longkai yang ambil motor macam tu kan, dia tak ada blip eh? Ada. Sebab tu dia ada ni. Dia ada apa? Lockpick tu. Tak, mana tahu. Tapi tu polis tak kejar. Tapi dia pak buat kerja. Ah, sebab memang kerja dia. Maksudnya motor tersadar dia tahu lah. Betul? Tak. Ada orang report tu. Call lah, orang call. Aku tadi bila lepak tadi, dua orang berjalan. Eh, macam dia orang datang ke? Tengah lari lagi tu. Yang baju hitam ni, kena tangkap ni. Ni siapa ni?
Longkai tadi. Longkai tu. Eh, jom kita balik. Ke arah pantai, ke arah pantai, ke arah pantai. Datang dah. Ke arah pantai. Tapi tu para buat Roblox tu. Tak apa, tak apa, ke arah pantai jom. An, tuan An. Tak ada pun. Robok. Tak ada pun. Roblox. Pasal ada Roblox ni ke bang? Bahaya bang. Ada depan. Ya bang, mau balik. Bawah flavor, bawah flavor. Wei, atas bukit tu mahal tu. Tu mahal tu. Eh, je langgar Roblox je, langgar Roblox jom. Langgar. Takkan tak gentle, lai le. Eh, perempuan betul tau. Ah, bedalah. Jangan jauh-jauh duk, nanti kena. Lepas ke belum? Aduh, tak nampak duk. Allahu Akbar. Berhenti. Tenggak. Hahaha, lepas. Lepas, belakang ada tiga. Ada heli tau. Aku nampak heli tadi. Ada heli. Nasib baik. Nasib baik lepas. Fokus lupan. Memang kena ruk. Ah, lepas selamat, lepas selamat. Tak selamat, eh selamat. Dia mau dijumpa ni. Nyawa sikit dah. Iman adik kat paminya gara ke pantai. Eh, lepas selamat lah. Bapak ada kun tak nampak siut kun tu. Baiklah, Pan. Hahaha. Bahaya. Puh, aku nak naik, Puh. Ah, dekat dataran. Betul, nampak kita jalan, eh? Salam dari Amar Koklanas. Salam dari Amar Koklanas. Wikap kau ni. Sikit lagi ditupan. Tak fikir dah siapa aku langgar tadi. Si
sleep. I don't wanna pass away. I've been thinking about the dreams. I'll never see those days. I don't know why this is. Mana? Aku kat dataran. Eh, korang kat mana? Kita nak garap pantai ni. Garap pantai. Pantai. Ah, okay, okay, okay. Hello. Ah, kita naik Z juga. Apa dah takut? Apa takut? Bersepah semua tadi. Ada yang gone sebab aku tak gone gila. Kat mana, man? Langgar mahapam ninggir. Tak ada pun korang. Eh, banyak polis lah korang. Aku yang kena kejar dia lah. Harap tu. Aduh. Uyuh. Mana tu? Mana tu? Uyuh tuan. Hebatnya tuan main. Dia langgar gila. Ha? Dia langgar terus. Eh, saya tak langgar macam ni. Eh, tak langgar takkan saya melayang tiba-tiba. Aduh. Apa ni? Punya tu yang macam tu tak tahu lah kenapa ni. Ha, ya saya try jaga dia dengar. Ha, pergi lari balik, sambung lari dulu cepat, saya nak kejar balik. Ya, saya bandage dulu. Cik, cik berhenti cik. Kenapa tu? Kenapa ni dia ni? Kejap tuan, kumbang tuan. Cik. Ha. Tak tahu lah kawan. Saya ni kan naik motor jatuh sendiri. Jatuh sendiri? Hah. Saya ingat polis tu langgar saya tadi. Dia kata dia tak langgar. Lepas tu saya naik sekali lagi, saya jatuh balik. Kebangkis, kebangkis, kebangkis. Kalau kira awak ni, saya kena tahan je. Cik? Ah, ya, ya, ya. Bagi tepi je lah, cik. Tak nak. Hello, hello. Mana, mana, mana tu? Mana Iman tolak ke, Iman? Highway baik, Iman? Bila pergi? Orang dah... Orang dah relax ni. Bila relax kena saman lah. Aduh. Tak kena. Wih. Mampus gila. Baik tu. Ha, tengok. Dah, kena panggil medik pula. Kenapa ni? Ah, ni marpit tadi lah. Awak settle. Kata? Awak settle yang ni ya? Lupa taser bodoh. Lupa taser kenapa lah aku. Jalan street macam tu. Ini kalau tak kumbang ni. Kan? Boleh lari bodoh tadi. Aish, anjay. Masak. Dior tembakan. Adupan.
Dengan polis tak sakit pan saman, kalau dengan JPJ mati pan saman dia. Betul. Aduh, asal kau gigarai ke pantai balik. Damel ke tegara pantai, aku pergi ya. Aduh. Koyak poket. Budi bicara pan dia seorang. Nyawa aku lu tu, kena taser termati je tadi. Medik sampai je, lari terus pan. Jauh sial, dia dah pegang taser tu. Boleh sembang nih pan. Iman SMLM buat gitu. ID saya 2224. Alright, baik. Okay je, ni kat kosan saya dia. Haa. Okay, boleh tunjuk IC dia, Sen. Kenapa saya tahan awak tak berhenti tadi? Awak ada buat kesalahan ke? Tak ada lah. Lepas tu, kenapa awak tak berhenti? Tatuan kerja saya tiba-tiba, mana saya tahu? Oi, saya kerja, saya suruh berhenti, awak lari. Boleh tunjuk IC dia, Sen. Laupana. Okey, lesen cik. Cik Laupak. Ada operasi ke tuan? Cik. Ada operasi. Oh, iya ke? Hmm. Patut tuan nampak saya terus patah balik. Saya terkejut. Oh, apa hal ni? Saya patah balik. Okey, Cik Laupan. Awak telah melarikan diri dari sekatan saya. Sekatan? Saya oh, ni semua berhenti kat depan ni tadi. Saya takut tuan. Okay, ni motor ni motor siapa ni? Ah, ha? Motor saya tuan. Motor awak? Ni dah berdasar belum ni? Ni dah kot, saya lupa lah tuan. Tuan cek lah, saya lupa. Tak, saya cek lah. Belum daftar bodoh. Lari pan. Tak dia dah tunjuk IC satgi aku. Satgi aku ni. Satgi aku, aku layan jah pan. Satgi aku wanted aku lari. Ah, dah daftar tuan. Hello. Lan je pan. Hello. PTT dekat DGN motor pan dia. XP lari Lin J. Restart suara. Ah, tuan, dengar. Hello. Hello, tuan. Tuan. Thank you very much. Tuan, hello. Dengar. Ah, baru dengar. Okey. Tak ada tak apa, kenderaan cik tak berdasar ni. Oh. Aduh, tak daftar lagi. Saya daftar lagi. Oi, sakit ni kalau tak daftar ni. Okey, saya tuan akan sebut kesalahan Cik Laupan dan harga. Sebut sikit-sikit dulu ha, tuan. Boleh, boleh. Ha, tuan. Okey, kesalahan pertama Cik Laupan adalah melarikan diri dari sekatan polis. Banyak RM300. Kesalahan kedua Cik Laupan, kenderaan tidak berdaftar sebanyak RM1,000. Allah, kesalahan tak ketiga dah, tuan. Ataupun tuan pilih salah satu. Saya ha sebut dulu. Ha. Kesalahan ketiga Cik Laupan, tiada cukai jalan sebanyak RM500. So total RM1,800.
Mahalnya tuan. Hmm, okey. Dia macam ni. Kalau tolak 500 ah, tolak 500. Saya kena taser gun terus tadi tuan. Tolak 500 ah. Saya tu bukan masalah saya tu sebab awak yang lari kan. Ni saya tak check badan lagi ni. Check lah tuan. Saya tak salah tuan. Tuan nak check. Ha, tapi tuan unit trafik. Betul ni. Ay, boleh kalau unit trafik staff saya tak boleh check bonet, tak boleh check. Ni. Ay, boleh. Ya ke tuan? Kalau awak dah mencurigakan saya, awak dah melari, itu adalah satu jenayah. Mana tahu awak lari sebab awak bawa dadah ke apa ke kan? Tak ada lah. Saya ni. Saya boleh check. Boleh kot. Saya takut lah. Hai, awak jangan takut polis kalau dia suruh berhenti tu. Ah, berhenti je. Takut lah. Saya takut. Saya takut polis tuan. Hmm. Okay. Tapi yang saya nak bagi tahu, kalau anggota lain memang tak ada budi bicara sebab apa Cik Lopan lari dia tu. Tapi tak apa. Saya bagi budi bicara saya. Apa Cik Lopan nak tadi? Tolok apa? Tolok 500 tuan. Kan. Okey lah tu. 1200 kira. Uish. Masuk tu tuan. Saya boleh bagi lah kat Cik Lopan 1300. 1300? Ah boleh lah tu. Okey, nombor balai saya 1042. Tak faham bijak tak aku. Okey, baik. Terima kasih Cik Lopan kan? Dah, hati-hati. Okey, baik. Di jalan raya. Jangan baik. Lupa jaga makan, jaga minum dan jaga hati. Baik, okay, tuan. Terima. Mau ke radio. Masuk frame. Atau ada Lopan. Oi, Lopan. Ah. Berapa saman? Yeah. Ha? Eh, vlog. Masuk video vlog sikit. Ha. Tu. Kamera terbalik. Ha, betul lah. Okey, bang. Aduh, Lopan. Aduh, aku tak sangka tu. Silakan bagi cerita sikit. Okey, dia cerita dia macam ni kan. Ya, aku buka helmet dulu. Okey, cerita dia tadi macam ni. Dia suruh aku buka helmet. Lepas tu aku buka helmet. Eh, macam kenal. Ini Lopan ke? Ha, ya. Ya. Tunjuk IC. Ha, ya. Saya. Aku tunjuk IC. Lepas tu. Eh, saya peminat abang, bang. Polis tu cakap. Ah, sudah. Kalau peminat tak apa. Kira ni lah. Kita borak-borak kosong kan. Lepas tu buat-buat macam kena saman ke apa semua kan. Ah, tak kena saman pun. Ini macam. Boleh kecil. Dia minta autograph. Ini saya buat vlog ni, bang. Ya, betul lah. Ha, bukan salah aku, salah polis tu lah. Dia select. Dia minat lah apalah. Macam lebih kepada mipu. Eh tak. Tak. Betul. Ini dia pada sigi cakap. Ini lah apa sama ni. Betul. Dia kata dia minat saya ada dua. Tak patah ikan masin ni. Ni. Dia kata saya ada dua orang. Goreng saya minat dua. Kalau bab ni saya mengidolakan dia. Dia kata seorang lagi Iman Denis. Eh, tak saya kata dia pergi. Serius. Ini Pattaya cepuk apa. Nasi goreng ikan masin. Tengah borak-borak apa semua lah. Tuan, kalau tuan minat saya pun tak payahlah kejar sampai nak taser. Saya kejut tuan, takut. Saya pun tak lari tuan. Lepas tu, sorry lah saya. Tak sok sangat nak jumpa. Kalau cara ni lah boleh jumpa lah. Boleh lah. Tak payah saman. Oh tuan tu nak jumpa lah. Sebab nak bukan nak saman lah. Bukan nak saman, nak autograph. So abang nak gambar. Kena saman apa-apa lah. Tak kena lah. Okay bang, saya ada satu soalan. Apa perasaan abang? Apa perasaan abang? Sebab Mokcai ni tengah apa tipu kita semua ni bang. Ada sepatah dua kata untuk ni Mokcai. Tahu lah. Kenapa ni kat booking orang macam tu? Ini kena saman ni. Apa ni bang? Abang kata abang tak kena saman. Aduh, saman kat booking. Sebijik macam abang kau. Abang tak kena saman. Weh, bukan itu surat apa. Weh, itu bil elektrik tu. Kau cek balik. Bil elektrik gila. Weh, korang teruk bodoh Himan ni. Babi lah Iman ni. Macam mana otak dia boleh berfungsi tu? Itu saja untuk hari ni guys.
So kita akan macam jumpa di next video boleh berfungsi macam tu. Udah lah. Eh, Mek Lera ada lagi. Wah, itu bukan tombol chai ke? Tombol chai bukan. Tombol chai bukan. Tu belakang warna kuning tu. Mana? Warna kuning? Tu sana. Mana? Tu. Tunjuk sikit. Mana lah saya tahu sana. Oh, tu bodoh. Mana? Itu tombol chai bantu. Itu dekat iwi, Kau tu mana daripada motor ni? Eh, bantai lah. Aku nak kajang dia ni. Okay. Kacau ins. Kena lah bodoh. Bodoh dia lari bodoh. And double berat gila. Aku ringan je. Berat aku 39 je. Oh, berat kebau ni duk. Eh tak, berat menipu. Go. Bodoh lah. We want to fight lawa duk. Tak kat sini. Ya. Uh-uh. Ya, pom bersihan. Ah, Mel macam mana, okey? Eh, Mel okey je. Ah, sama lah, lupa pun okey. Ban. Ban. Tapi lupa je suruh-suruh tapi ni. Aku Roy nak jumpa aku ni, tapi aku rasa tak sedar hati ya. Nak jumpa siapa? Nak jumpa Ren, tapi Ren tak sedar hati ya. Ren nak jumpa Ren. Oh, Roy nak jumpa Ren. Ah, pergi lah jumpa. Aku nak pembesar nak habis bodoh. Aduh. Tak apa Ren, kalau apa-apa hal nanti bagi tahu je. Eh, nanti Mel pergi. Rasa macam dah tiba-tiba je Ren nak jumpa. Adalah tu. Ah, okay, dia rindu kot. Pergilah jumpa dia. Tak apa, kalau apa-apa hal jadi kat Rang ke apa, Rang beritahu je Mel, okey? Apa ada dengan Mel? Tak takut, tak ada apa tu. Tak risau, okay. Bagi kata semangat Pan. Alah, betul tu. Tak apa lah. Kalau dia ajar get back, go je lah. Betul lah, okey. Tak tahu lah nak cakap macam ni. Tapi saya macam tak lah. Berat lah nak tinggal. Tinggal? Nak gerak air sini. Ah, tu macam mana dia nak jumpa je pun. Tak payah risau lah, tak ada apa. Tak ada apa-apa nanti, just call je, okay? Eh, so. Betul tu. Call je lah. Dengar ke suara? Dengar. Oh. Bau nak tsunami balik, gempa bumi balik. Kenapa? Garaj tak boleh buka. Kau boleh buka garaj? Jom sini. Tak boleh lagi ni. Alien. Loading. Basikal ada bonnet lah basikal. Ah, nampak. Ada barang. Ya. Apa dia? Kau tak boleh buka. Tengah nak tangkap kuku ni. Tengah berat ke ni korang? Handphone tak boleh buka lah. Jadi macam tadi lagi. Boleh buka? Tumpang lalu makcik. Kepala lalu makcik. Makcik kepala lalu. Tak boleh buka yang mana? Makcik kepala lalu. Ya, recent tak ada. Nak lalu. Maaflah cik, saya memang hormat orang tua. Sorry pak cik, saya kena tunduk.
Okay, soalan kat Lopan. Lopan semangat lagi lepas ni nak Eh, semangat je gila. Dia minta autograf je pun. Tadi dia paksa aku berhenti. Cakap berhenti lah, saya nak autograf je. Restart lu. Kena simpan basikal. Restart tu maksudnya apa? Pas restart tu maksudnya kena simpan, keluar. Tak boleh simpan, tak boleh simpan. Tak boleh simpan semua. Tak boleh simpan. Ah, basikal tak simpan. Ah, masa. Nasib baik Rin. Aku tahu nak simpan mana. Jangan dalam air. Belakai, si belakai. Jangan dalam air. Stai tu. Rizky cakap nak lift balik pas tu boleh. Maaf, memang... Dagon tu? Belum. Oh, tu rasa macam dagon. Weh, semua syak... Weh, asal dia... Dagon? Ya? Yeah. Okay. Dagon ke? Kita... Hilang dululah, ya. Bye-bye, guys. Ya, bagus dulu. Rizky cakap nak live balik lepas tu gone. Tak tahu dia. Ada kerja lah kot. Game dah habis kah? Ya, fast restart geng. Alright geng. Geng, tap 2 dulu. Betul tu, tap dulu. Valo 8. Tap sebenarnya. Pukul 2.30 baru okey. Hah? Sembi 2.30 menit lah maintenance. Oh, serius lah? Walu. Abang Winkel untuk model kereta apa, Bang? 230. Dah naik enhancement ke sekejap? Saya tengok sekejap. Game hantu 8. Minta carry falpan. Haket DC abrep CKP keiroi CKP. Cut DC ada. Game hantu 8 ajak Mel. Deh naik. Mel kritu ajak game hantu. Ah, Mel ajak game hantu? Iya ke? Ye, tak ada check pun. Ini masalah. Jujutsu ni tak boleh masuk lah. Tak tahu kenapa. Kita di takdir tu bersama. Hingga ke hari tua, genggam erat tanganku, jangan pernah kau lupa.
Dia masuk lah. Dia masuk item eh. Dia masuk meni. Cakap tu main letak kat dapur agaknya. Eh, wait. Valo. Valo main tak main lah, ngapain. Kata kita lama dah tak masuk. Kata tu lah. Memang cakap tu main letak dekat dapur ke? Tak. Valo main tak main. Kau nak tengok main-main kota kita ke? Ini buat apa pilih? Pokas shock. Madun macam memang apa. Pokas bila? Pokas muka depan ke? Menggiantu. Menggantung, mah tak tahulah lopang ni ke tak. Nak main game apa? Kota kita? Masa tu ni nak main game hantu ke nak main kota kita? Kota raya, sekejap. Mainkan di Frusla senang. Gantu eh. Ini crash lah. Rain, nak main apa Rain? Gantu apa yang ada? Ada ni lah. Gantu apa? Devour. Asak download. Baru nak download ni picang. Weh, tahan kat lama download tu. Hello. Linji pan gadis 2 tu. Jap, level eh. Siapa lagi yang ada? Pacify ada tak? Tapi kalau Pacify merasa better di bawah kot. Dia lagi nampak dia punya ni lagi best kot. Mia ada. Mak Yap, jom pergi hantu. Ajak Aerod follow. Gantung gantung apa Ash? Ni lah apa? Ada tak? Devil. Tak ada PC naik. Betul lah, baik tak payah. Belum pula man. Game tu apa orang? Ajak Aerod follow. Aerod tengah settle server kan? Nak join ke Dr. Pinang? Mel Dr. Pinang? Lopan tak tahu lah dia ada ke tak. Lopan tak tahu dia nak join ke tak. Dia select sekarang nak main tu. Sejam lagi nak uruti, takut sejak sangat. Dr. Pinang on duty pukul 3 kan. Dia pon tau angka buat up. Laopan pernah main Malta. Nak main time chain ni, pun tak lah jari. MCM 7 dia CKP select. Sekejap.
macam tu je dia kasi. Tak, dia tu tu. Lapan tunggu macam ni. Masuk mana ni? Masuk DC. Siapa lagi seorang? Dr. Pinang nak masuk tak? Airot pun next tahun nak buat apa? Cakap dalam bajak lapan dah. Wah, D4 eh. Masuk DC Ren. Suruh DC. DC mana entah. Ada raid tu. Alah, buat pergi PC ada je. Ada raid kejap. Eh, kau le. Embargo kecil Wahab. Oh, Wahab Kanju kecil SFG. Eh, mantap duk tembak geng. Tembak geng in the house. Tap 2 gue tak gerak tu. Alah. Aduh. Ya, Awing ni ajak Valo pula. Valo ke guys? Valo eh? Ya, main Valo lah. Sebab aku dengan dalam main dengan Kiroi tengah setelkan server. Mana? Janganlah sitai. Rain, mana Rain? Lagi apa pasal Rain? X join Dever kapan? Okay. NK tengok lawan main game hantu. Masalah email. Jom. Tak main game Divo ke? Nak main ni? Kasih limited takut ham. Kasih limited takut? Eh, come on lah. Join pan nanti dia cek HP select LG. Ambat lagi nak takut. Takkanlah si limited takut kut. Tah. Takkan tak kenal limited. Bapak ah. Agak-agak ah. Limited kot. Takkan takut. Bukan tak tunggu. Ayah. Amel. Aham. Eh, Ashraf Lee. Agak-agak ah. Limited kot. Takkan takut. Bukan. Ayah. Apa? Ashraf Lin. SSJ. Halo, bang. Mantul nak jadi muda. Mantul nak jadi muda. Noh, double hahaha. Ini gacak weh. Ya, orang gacak. SSJ pun okey kot. Okey. Biasa okay. Panggil acap ni, orang yang sayang saya panggil acap. Macam bini kau kan. Benda-benda dah banyak kali cakap, dah banyak kali tegur. Dia masih nak panggil acap. So, Lapan kau nampak kan? Dekat sini dia tulis Ashraf Link kan? Yelah, dia tulis Ashraf Link, bukannya acap Link. Okay, orang tu nak panggil apa ni? Ashraf? Panggil Ashraf? Biasa panggil acap tu sayang. Betul tak, Lapan? Betul. Astaga. Mel, tak, memang sampai sini orang ke? Panggil SSJ je. Saya suka janda. Panggil macam tu. Takkan susah kan nak panggil SSG, ASG apa macam. Apanya susah macam sebut SS. Kalau susah sangat, sebut je double S. Double SG. Yang back dengan double S to the fucking J. Tak. Sekarang ni sampai sini lah dia. Siapa tak, cari aku, siapa aku, sekarang aku ni? Cuba tengok. Aku cari Lapan. Okay. Dia yang perasan. Hello. Okay, fine. Okay. Cuba tengok Lapan channel Lapan ni kan. Bukannya channel Mel. Lapan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Berkain batik kebaya. Kita orang main ni. Kita orang main Divo game hantu. Alah, kita Dota. Dota kita orang tak main. Dota game atas tu. Dota Mel please. Ajak Mel main Dota. Serius lah. Tapi Cin, kau tahu tak Dr. Man ni aku dah reject dia tau awal-awal. Dr. Man Husin masih mencari dia lah. Aku aku awal-awal dah reject dia. Apa kau reject dia? Sebab dia tak setia.
Eh, dia bukan menunggu ni ke? Yelah, eh, tapi dia try aku. Tak, bila masanya? Yelah, itu RP lah. Tak payah masuk sini kot. Sampai sini lah. Rin, masuk Rin dekat ni, dekat ABRP. Macam mana eh? Lepas bagi 8 dekat Rin cak. Dota. Eh, Lopan tak main Dota. Malnamuk. Aduh, Lopan. Serius, Lopan tak pernah sentuh lagi. Selama Lopan pernah hidup ni, Lopan tak pernah sentuh lagi Dota tu. Ah, sebelum 8-2 Jumaat tu, main sentuh dulu. Lopan tak main lah ni. Jom, kita buka channel baru. Kalau tak, nanti ada satu tu asyik minat aku je. Okay. Oh lah, eh. Ya, nak bagi email kat Rain. Mana Rain? Betul, Betul, man. Ah, yeah. Siap dua Jumaat. Ayo. Cari Dr. Mel. Hello. Ya Allah, Hussein. Tolonglah Hussein, eh. Sampai ke sini lah Hussein, eh. Okay, okay, okay. Yalah, mainlah dulu game. Okay, man. Okay. Okay. Bye, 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 bye. Okay. Rin, dah masuk dah? Main dah invite dah?